Bila aku terbang tadi tu, bila aku landing tu, dia tak lari bro. Oh. Jalan tu lah, jalan Pulau Indah kan. Yang itu, bagi tahu orang. Itu, cuma speed yang bagi tahu orang. Speed yang bagi tahu orang. Tapi aku sempat terbang tadi. Sempat terbang. Pam-pam sendiri lah. Assalamualaikum. Okay, masa korang tengok video ni, Toyota RAV4 ni dah pun dilancarkan. Tapi hari ni media drive dia dibuat sehari sebelum pelancaran. Saya pada mulanya Toyota RAV4 ni tengok macam tak ada lah rasa rasa macam berminat sangat. Tapi bila telah melalui dia punya product briefing, saya rasa kereta ni macam agak menarik pula kena share. Engine 2.5 liter nampak macam style old school, tapi engine sebenarnya agak canggih. Transmission dia pun 8-speed direct shift. Pun dia ada macam special sikit. Jadi kita cerita. Okay, kita cerita sejarah sikit. Okay, ini ialah Toyota RAV4. Oh, lawa. Okay, so ni Toyota RAV4 generasi yang kelima. Anda mungkin pernah ingat lah. Lalu, okay. So, mungkin anda ingat apa ni, Toyota RAV4 generasi pertama dan juga generasi kedua yang agak nampak banyak juga kat jalan raya Malaysia. Yang tu saya tak ingat Toyota buat masuk secara rasmi ataupun tak. Tapi generasi ketiga dengan keempat macam tak berapa nampak. Yang tu mungkin Toyota tak buat masuk secara rasmi. Mungkin setakat ada recon dengan grey import je lah. So ini generasi kelima Toyota bawa masuk secara rasmi. So platform yang dia guna ialah TNGA-K. TNGA ni biasa pakai dekat CHR dengan Corolla Altis baru. Tapi TNGA-K ni dia pakai daripada kereta yang lagi besar. Ya, yeah, Encik Kadok. Ya, yeah, ya. Dah bawa, dah bawa? Dah bawa lah. Okey. Tadi yang dia cakap pasal TGNA apa semua tu, tahu tak kereta apa sebelum ni pakai? Dah bagi tahu dah? Okey, apa? Kereta apa? Camry. Betul. Lexus ES. Yes. Ini Camry ni. Suspension dia tinggi sikit lah. Memang untuk kereta yang lagi besar. Racun, Sud. Aku bawa tadi terbang, Sud. Macam aku pun jarang suka SUV, tapi yang ni macam sedap pula. Power dia lain macam lah untuk 2.5. Torque dia 243. Not bad lah. Lepas tu engine pun nampak macam engine old school, tapi sebenarnya canggih. Canggih bro. Dia 40%. Walaupun bukan turbo ke apa, tapi engine NA yang agak canggih, agak dia, maju. Dia 40% thermal efficient katanya. Dia kata engine NA yang paling thermal efficient sekarang. Paling efficient dekat dunia pada ketika ini. Baik, okay, racun, okay. racun. Boleh hashtag racun itu benar. Racun itu benar bro, suku. Mungkin ni SUV pertama yang teracun. Kan jarang suka SUV kan? Betul. Ini aku pun macam skeptical juga bila dia letak harga dalam 216 lebih kurang macam tu kan. Sebab jauh daripada segmen-segmen apa kompetitor yang dia lain. 100 lebih je pun semua, 108, 109 kan. Ni 200 lebih. 200 lebih sikit. But korang kena pergi dekat Toyota showroom, kata nak test drive, then korang baru faham. Dan aku nak bagi tahu satu je. Jangan bawa perlahan. Betul? Try bawa laju. Sebab betul, betul. Ada setengah kereta nak kereta yang macam mamai sikit ni kan. Bila bawa slow tak rasa apa yang special dia. Bila bawa laju sikit baru sedap. Bila aku terbang tadi tu, bila aku landing tu, dia tak lari bro. Jalan tu lah, jalan Pulau Indah kan. Yang bagi tahu orang. Cuma speed yang bagi tahu orang. Speed yang bagi tahu orang. Tapi aku sempat terbang tadi. Sempat terbang. Pam-pam sendiri lah. Cuak tu. Okay, terima kasih. Sama-sama. Okay. Itu dia ulasan ikhlas daripada Kadok. Okay, menarik pada design luar ni yang saya nak cerita. Dia punya wheel arch ni dia bentuk macam petak sikit. Macam kereta old school tahun, bukan old school lah, macam kereta tahun akhir 80-an, awal 90-an. Kalau kau tengok Proton Saga pun, depan ni Proton Saga original, depan dia petak. Tak banyak lah, kereta sekarang semua bulat. Design luar dia kata konsep macam pentagon apa benda entah bentuk. So ni bentuk macam bersegi-segi lah, bersudut-sudut. Dia bukannya bulat-bulat. Lampu LED, lampu LED, tapi dia punya signal dia bulb biasa. Alright, kita ke tepi. Belakang. Okay, ada spoiler sikit. Belakang, lampu belakang dia ni sebenarnya kalau tengok macam Corolla Altis punya baru punya lampu belakang. Tapi yang Altis rasanya kecil sikit. Macam tak berapa puas hati lah. Sebab kalau tengok dia punya bila brake, lampu ni seketul ni je menyala brake. Tapi kalau kita on lampu, dia memang akan menyala yang panjang ni semualah. So lampu reverse dia sebelah je. Lampu reverse sebelah. Belakang kanan ada dia punya rear fog lights. Okay, dalam kat belakang kita tengok dia punya fungsi buka. Okay, kunci kena kat luar lah, baru boleh buat yang tendang tu.
Sebab kalau kunci kat dalam tak boleh buat eh. Okey. Okay, menarik juga dekat dalam ni okay. Boot space nampak macam besar lah. Dan dekat brochure dia kata best in class boot space, paling besar dalam kelas ni. Yang tu saya tak pasti berapa ukuran, tapi nampak memang besar. Cuma saya nak share kat sini, dia punya apa, lantai ni. Lantai ni satu, dia boleh, kita boleh guna apa, slot yang bawah sikit, yang rendah sikit tu, untuk kalau kita nak, untuk kita nak buat lantai rendah sikit. Nampak? Okay. Satu lagi, kita boleh guna dua side. Nampak ni? Okay, yang atasnya ada macam fabric. So yang bawah ni ada ruangan, ada permukaan plastik keras, keras licin. So nak bawa barang-barang macam heavy duty, nak bawa durian ke apa ke, okey lah, tak salah. Lepas tu kalau tumpah senang nak cuci. Kalau barang-barang peribadi, bag-bag semua, isilah kat sini. Okey. Tutup pun boleh tendang. Okey. Biasa tendang buka je, ni tendang buka tutup. Yang ni kita orang bawa semua hari ni ialah 2.5 liter lebih kurang 207 horsepower dan 243 Nm torque. Kalau tengok nombor tu, kira nombor yang okey lah untuk enjin NA. Dan ini walaupun enjin NA, dia bukan enjin NA yang macam jenis old school ke apa. Dia ada banyak jugalah teknologi-teknologi dan juga penambahbaikan yang dia buat. Yang saya rasa enjin ni sebenarnya enjin 2.5 liter NA yang agak canggih. Dia macam enjin Mazda Skyactiv juga, agak canggih dan efficient. Bunyi pun smooth, cara pecutan dia pun smooth. Cuma bila lebih sikit pada 5000 RPM tu lah baru ada bunyi dia kasar sikit. Tapi transmission dia pun akan memastikan enjin ni kalau tak perlu dia akan guna RPM rendah sajalah. Enjin ni juga macam Kadok cakap tadi, sekarang ni enjin NA yang paling efficient, dia punya thermal efficiency dia, tahap thermal efficiency yang paling cekap, iaitu 40%. So enjin ni dia tak ada banyak pembaziran haba lah. Masuk ke dalam. Okay, ruang dalam dia lebih kurang, kalau tengok macam especially bahagian steering lah, dia lebih kurang sikit macam Altis. Dia tak ada macam Camry. Kalau Camry tu, kalau tengok dia punya apa nama ni, panel tengah ni macam berserabut sikit lah, ada bentuk macam Y lah apa semua. Yang ni dia lebih tersusun, lebih, bukan tersusun, dia lebih lurus, lebih straightforward, lebih senang pada mata, lebih biasa untuk kita nak tengok. Okay, kuatkan sikit aircon. So panel meter dia digital sepenuhnya, macam Altis juga. Lepas tu adalah apa nama ni, Toyota Safety Sense. Tu ada lane keep assist, ni lane LTA, lane tracing alert, lane tracing alert ke lane tracing assist. Ni macam forward collision warning. Lepas tu blind spot monitoring, rear cross traffic alert, semualah ada. So autonomous pun agak boleh kata antara paling advance, paling maju juga dalam segmen dia. Gearbox dia direct shift 8 speed transmission. Dia bukannya CVT, bukan CVT macam apa nama ni Altis. Yang ni direct shift. Direct shift ni agak canggih juga. Dia gear 1 tu separuh jalan dia pakai macam torque converter. Lepas tu gear 2 sampai 8 dia ada satu susunan gear. Tapi Toyota cakap yang ni 8 speed transmission ni lagi ringan dan juga lagi kecil daripada sebelum ni punya transmission 6 speed. Bayangkan 8 gear lagi banyak. Lepas tu gear pula lagi ringan, lagi kecil. Sebab sebelum ni gear 6 speed tu dia pakai untuk kereta macam kereta-kereta yang rear wheel drive. So gear tu kat tengah tu dia macam melentang. So ni macam melegak. So ni dia boleh, bila kecil dia boleh buat susunan melentang untuk guna pada kereta front wheel drive macam ni. Kereta engine depan front wheel drive. So ni macam biasalah, ada eco, normal, sport. Ada tempat apa, wireless charger. Kat sini
tak kesat sangat tapi tak adalah plastik keras sangat. Okey lah letak phone. Saya letak phone tadi walaupun phone saya tak ada wireless saja, tapi boleh lah apa nama ni tak menggelonsor sangat. USB port kat situ. Soket 12 volt. Ruang simpanan. Material dia pun agak premium eh. Lembut. Sini lembut. Sini pun lembut. Sini pun lembut. Kalau setengah kereta lain tu bahagian ni nampak je macam lembut tapi sebenarnya keras. Ni semua lembut. Ni kemasan ni macam warna coklat sikit. Lawa eh. Alright, kursi dia. Kita tengok belakang lah. So, belakang saya tak try duduk lagi tapi nampak luas lah, okey lah. Dan satu yang menarik belakang ni, dia punya sandaran ni ada dua step eh. Satu macam ni, sekejap. Okey, satu. Satu lagi. Okey. Dua step. Okey, ulasan pemanduan sikit lah saya nak cerita. Tadi bawa daripada apa HQ UMW Toyota ni, pergi ke Kota Kemuning, Bandar Rimbayu, sampai ke Pulau Indah. So lalu jalan macam highway, ada jalan yang tak rata, highway yang teruk. Lepas tu ada macam kalau buat laju tu boleh jalan bumpy yang teruk. Memang boleh saya katakan kereta ni RAV4 ni lembut, terasa lembut, diserap semua jalan tak rata tu dengan cukup baik. Bila macam yang jalan tak rata yang tajam-tajam tu, tapi bila laju memang agak stabil. Dia kalau laju ada bumper yang lurus macam ni, kereta tu akan berayun macam lebih sikit. Dia macam rasa macam Vios dengan Yaris. Tapi bila corner ni sedap, boleh kata macam dah level Mazda. Mula-mula pusing je steering ambil U-turn, terasa macam sharp. Dan bila laju memang kereta ni duduk cantik. Yang ni sebabnya ada masa product briefing dia kata apa, suspension belakang dia pakai trailing arm tapi yang macam torsion beam trailing arm tapi yang agak special sikit. Dia kata masa kereta ni kalau suspension belakang tu dia load sikit kan, bila tekan kereta belakang tu, belakang tu akan tow in sikit. Tow in tu yang memberikan dia kita rasa macam stable bila buat laju. Tapi bila buat laju ni stable bila kita corner dan kita maintain macam tu. Tapi bila direction change pun rasa macam agak planted. Cuma body roll tu agak adalah agak banyak tapi rasa macam planted dan juga macam secure lah juga. Gearbox dia lagi satu. Gearbox dia agak best. Direct shift memang terasa direct. Bila kalau kita tekan kuat sikit, kita rasa pertukaran gear dia macam bunyi dan juga rasa macam kita buat kereta manual, kita tukar gear laju macam tapi tak adalah nak kata tak smooth. Dia smooth tapi rasa tu memang sporty. Jarang sebenarnya apa Toyota ni, model-model Toyota ni kita rasa macam lagi sporty daripada model-model pesaing dia. Tapi yang RAV4 ni saya rasa pemanduan dia lagi sporty daripada macam CR-V, lagi sporty daripada Tucson. Tucson, kalau Tucson 1.6 turbo yang 2 clutch tu memang sedap lah. Tapi yang ni macam dah sama level dengan tahap sporty dia dengan Mazda CX-5. Cuma Mazda CX-5 tu cara dia nak deliver tahap sporty tu lain, yang ni cara dia nak deliver pun lain. Tapi yang ni macam lagi sharp sikit daripada CX-5 tu. Jadi saya rasa tu sajalah saya kongsikan dulu untuk video awal Toyota RAV4 ni. Mungkin saya akan buat ulasan lebih menyeluruh lagi macam biasa kalau dapat test unit. Baik, terima kasih menonton. Assalamualaikum. Lagi satu tu lah macam saya cakap dengan Kadok tadi, jarang sebenarnya saya suka SUV tapi yang RAV4 ni macam suka jugalah. Macam menarik eh. Tapi hargalah mahal sikit, RM200,000. 196 sampai 215. Okay lah, tu je lah. Jumpa lagi video akan datang. Terima kasih menonton. Assalamualaikum.